Pendidikan adalah penting diperolehi oleh setiap manusia. Ini adalah kerana pendidikan boleh membuatkan diri seseorang itu maju dari segi pengetahuan, kerohanian, kemahiran dan jasmani. Pendidikan juga bertujuan untuk memperkembangkan diri supaya individu itu hidup dalam masyarakat yang berilmu. Sehubungan itu, baru-baru ini telah diadakan Majlis Doa Selamat bagi biasiswa-biasiswi bagi tahun 2012 bagi pelajar-pelajar Sekolah Menengah Saidina Ali Kuala Belai. Majlis tersebut diadakan di bilik persidangan sekolah tersebut. Majlis pada hari tersebut dimulakan dengan ucapan daripada Timbalan Pengetua Sekolah Menengah Saidina Ali Kuala Belai, iaitu Cikgu Dayangku Mas Juliana. Students should always remember to uphold the values and beliefs instilled by families and especially our country. Never allow yourself to succumb to negative influences. Take courage and always believe in yourself. This is evident that your hard work has paid off. However, students should be reminded not to be complacent, but work harder to prove yourself to be an asset in the chosen institution. Kemudian diikuti dengan ucapan dari wakil pelajar yang menerima biasiswa. You need to enjoy whatever that you are studying, you are doing. Now for the past 2 years that I had in SAMHSA, I enjoyed everything of it. The assignments that I had, the teachers and friends that I've met, even the exams. I really enjoy the exam because that is the most effective way for me to evaluate myself whether I have improved or not. Untuk mengetahui lebih lanjut mengenai acara yang diadakan, ikuti temu bual bersama Timbalan Pengetua Sekolah Menengah Saidina Ali Kuala Belai, iaitu bersama Cikgu Dayangku Mas Juliana. Baiklah Cikgu, mungkin boleh Cikgu jelaskan serba sedikit mengenai majlis yang diadakan pada hari ini. Okay, bismillahirrahmanirrahim, terima kasih. Mungkin serba sedikit saya boleh jelaskan. Okay, majlis ini adalah doa selamat bagi pelajar-pelajar yang telah menerima scholarship ataupun beasiswa daripada pelbagai agensi seperti BSP, Brunei National Petroleum, Ministry of Education, Kementerian Pendidikan, Dana, Total, dan satu beasiswa daripada Karlsruhe Institute of Technology in Germany dan juga tidak lupa JIS. Pada tahun ini Sekolah Menengah Saidina Ali telah boleh menghantar 22 orang pelajar yang telah menerima beasiswa. Pelbagai kursus-kursus seperti engineering, aerospace, dan macam-macam lagi. Harapan sekolah dan juga harapan saya kepada penuntut-penuntut ini adalah agar mereka akan terus meraih kejayaan bukan sahaja di universiti malah di alam pekerjaan nanti. Dan saya juga berharap mereka akan dapat memberikan kebahagiaan kepada ibu bapa dan juga negara ini. Kru Rampai Pagi TV juga sempat menemubual beberapa orang penjaga dan pelajar yang menerima biasiswa dan biasiswi. Saya akan belajar khusus Mechanical Engineering di University Sheffield, UK. Saya berasa gembira dan excited untuk ke UK. Saya berharap boleh balik ke Brunei untuk bekerja dan boleh contribute to the country. I would like to thank the government, His Majesty the Sultan, my teachers in SAMHSA, and my parents for support. Saya akan mempelajari kursus geologi selama 3 tahun. Perasaan, I feel really excited but then nervous because it'll be a challenge trying to take care of myself without my parents' care. Perancangan saya adalah untuk make a budget of what I'll be buying and also know what I have to bring there and really know what I will be studying
a big shout out to everyone from SAMHSA, my friends, teachers, and everything they've given me support and love, and especially the government for giving this scholarship as well as BSP. Dan saya mengambil khusus pengurusan dan politik di University of Leicester. 3 tahun saya akan mengambil khusus itu. Buat pertama kali saya ingin mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana memberi peluang untuk belajar ke luar negeri, dan juga pertama kali saya ingin mengucapkan penghargaan dan berterima kasih kepada Kerajaan Bawah Duli kerana memberi saya peluang untuk belajar ke luar negeri. Dan juga saya juga tidak lupa atas sokongan ibu bapa saya yang walaupun mereka berjauhan tapi mereka punya sokongan tidak pernah terputus-putus. Lepas itu saya juga mengucapkan terima kasih kepada guru-guru yang telah membimbing saya dan juga memberi saya sokongan dan mengajar saya semasa saya sekolah di Sekolah Menengah Serina Ali. Saya berasa amat terutama ini bersyukur kerana memberi peluang ini, dan juga saya merasa bangga kerana diberi peluang untuk belajar. Dan memanglah sebagai orang tua, kita memang merasa bersyukur alhamdulillah kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana anak kita juga terpilih berjaya di dalam peperiksaan A-levelnya dan mendapat keputusan yang cemerlang. Apatah lagi dengan sendirinya juga telah mendapat juga daripada beasiswa daripada Kerajaan Kebawah Duli. Memanglah kita amat-amat bersyukur dan berasa gembira sekali. Dan kursus saya ambil adalah Mathematics, Accounting and Financial Management 3 years. I feel very blessed and proud of myself and that I get the chance to pursue my studies and my dreams in UK because I've never been abroad without my parents before. Sebagainya masa saya di sekolah, saya akan tumpuk semua perhatian saya kepada mata pelajaran saya. Jadi apabila saya balik ke rumah, saya dapat spend time with my family and most probably in weekend. Because we finish school at around 4:30 or 5 somewhere there, and then we go home, it will be dinner time already. Saya akan terus melanjutkan pelajaran jika boleh. I hope I really can, because I really like to get a master and then I can go to work after that and I can continue my PhD. I really thank you to His Majesty for granting us this scholarship and providing me the chance to pursue my dream and continue my studies in overseas. And I really want to thank my parents for the love, the care and support that they gave me. And also my teachers, of course. Without their guidance, I won't be able to make it through until here. I will give fully support to her, okay, with all the best. This one is, she has to try her best, try hard, okay, and work hard. You have a very good opportunity to go abroad, okay? You have to work hard and achieve your goal, okay? Menerusi pendidikan, kita akan dapat mengasuh diri untuk menjadi orang yang berguna pada bangsa dan juga negara. Selain itu, pendidikan juga boleh menjadikan sesebuah negara itu lebih maju dan dapat menjadikan aset negara semakin bertambah. Oleh itu, untuk menjadikan sebuah impian itu tercapai, setiap individu itu harus mendapat pendidikan yang sebaiknya, terutama sekali pendidikan di sekolah.